gelap. Kluang dalam hutan. Sip dah, basah-basah. Hari hujan, berkabut sikit. First time lah hiking dalam hujan. Tak hujan sangat lah, dalam mati lah. Hiking nak hujan easy. Dunia riak dia bahaya betul ni. Mengundang. Okay, sikit lagi kita nak sampai simpang dah. Depan tu je dah sempang kita. Okay, ni sempang 3. Datang ke Gunung Lambak. Satu lagi landmark utama. Ya, dia orang panggil air pancut. Dia panggil kolam. Welcome to Gunung Lambak ya. Okey, bermulalah pendakian pacak kita. Okey. Janganlah hakisan demi hakisan. Makin teruk dah. Hakisan demi hakisan. Okay, apa testimoni? Okay, cuma ada sedikit masalah sikit. Sebab lepas hujan jadi change set, so kita kena baca hati lah. Sebab tu tahan langkah, dia jadi penat sikit.
Yes. Yes. Woo!